Okay, so selamat kembali semua. So today we will do mathematic paper discussion, okay? We will go through a lot of various topik. Kita akan bincang banyak topik dalam satu kelas saja sebab yang ni soalan objektif. So kamu boleh discover lah, you can discover pelbagai jenis topik dalam matematik, okay? So I hope kelas ni akan bantu kamu. So let me start to share my screen. Hari ni kena sabar guys, so just telling first sebab hari ni iPad saya tak berfungsi, so saya tak boleh tulis kat iPad, saya kena tulis kat laptop, okay? So hope you can be patient with me slightly sebab akan perlahan sikit, okay? Tapi perlahan juga baguslah, baru orang boleh ikutkan. Okay, so I'm using laptop today actually. Okay guys, can you see my screen? Boleh cuba komen? Sana saya kena buka kat sini. Can you see my whole screen? Right, can you see this one? Can boleh, okay good. So ini pertama saya kali guna laptop. Okay, so good. Sekarang, okay, so first question guys, this is, oh my god. Okay, so this is your first question. Ini adalah soalan pertama kita akan bincang hari ini, okay? So can you tell me guys, soalan ni dari bab mana, tingkatan berapa? Which topic, which form? Bab 5 form 4. Bagus Firdaus. Okay, I assume that Firdaus. Saya tak boleh nampak siapa cakap. Okay, so saya dengar bunyi, saya tahu tu Firdaus. Okay, so this one is bab form 4 chapter 5 yang guys, network in graph theory, rangkaian dalam teori graph. Okay, so pertama kali kita lihat soalan dulu. Mereka nak tahu jumlah darjah bagi graph tu. Okay, jumlah darjah, sum of degrees guys. So sum of degree, kat mana kita lihat sum of degrees? Where do we see the sum of degrees? Kat mana? Bahagian mana graf tu? Siapa-siapa tahu tak? Yes, betul Firdaus. Vertex guys. Kita lihat pada bahagian vertex. Okay? Mana bahagian vertex? Saya akan bulat bagi kamu. Yang ni vertex, yang ni vertex, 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 vertex. Okay, so kalau saya suruh kamu senaraikan jumlah vertex kat sini. Berapa jumlah vertex kat sini guys? What is the total amount of vertex you can find over here? 6. Very good. Means you understand kat mana vertex tu. Bagus. Okay. Kalau saya tanya bilangan sisi pula guys, the number of edges. How many edges you have in this graph? Berapa bilangan sisi dia? Yang ni tak related lah dengan soalan. Saja nak tanya 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yes, very good Anaga, correct. Macam mana kamu semua dapat 6? Kamu kurang 1. Bahagian ni guys, over here. Nampak tak kat sini? Ini juga salah satu sisi tahu yang loop. This is called loop in English. Okay, bulat macam tu. Yang tu juga kira sebagai satu sisi. Loop is one side. Okay, so kena faham yang tu dulu. Okay, so bilangan edges is 7. Okay, so good. So wait wrap first. Okay, sekarang mereka nak tahu sum of degree. Okay, ada satu formula. Wait saya nak check dulu. Betul ke tak? Wait guys. Okay, correct. Okay. Ada satu formula dalam bab ni. Form 4 chapter 5. Rangkaian dalam teori graph. Network in graph theory. Okay, Raja Asfa. Okay. Ya, betul. Firdaus dah bagi tahu. Okay guys. Formula untuk cari jumlah darjah. The sum of degrees of the graph. There is one formula. Kamu kena guna 2 kali bilangan sisi. 2 times the number of edges is the formula for sum of degrees. So tadi berapa Andy, jumlah darjah is it bilangan sisi? Bukan Andy. Bilangan sisi dan jumlah darjah adalah 2 perkara berbeza. Hubungan antara mereka adalah jumlah darjah sama dengan 2 kali bilangan sisi. The total sum of degree is 2 times the total side. Yes, 2 kali 7 sama dengan 14. Sebab bilangan sisi kat sini tadi saya datang dia. Jawapan dia 7. Just now I asked the total side is 7. So 7 times 2 equal 14. Yang jumlah sisi pada satu titik tu. Andy, kita lihat keseluruhan diagram. Kita tak lihat jumlah pada satu titik saja. Sekarang kita ada 6 titik. So kita kena tengok seluruh yang ni.
Okay, this whole diagram. Kita kena lihat secara keseluruhan jumlah titik dia. Okay, bukan satu titik macam ni je. Boleh juga, you can use this method kalau kamu nak kira satu-satu. Tadi saya explain kaedah pertama. Just now I explain method 1. Now I tell you method 2. How to solve this question. Okay guys, ada dua method sebenarnya. Tadi saya guna yang formula punya. Oh, in the whole titik. Okay. Yes, correct. Okay, whole titik. Kena lihat keseluruhan. Okay, so satu lagi kaedah guys. Another method you can use actually to solve this question. How? You see, you label these points. Kamu cuba label titik-titik ni sebagai 1, 2, 3, 4, 5. Sorry guys, kalau tulisan tak cantik, saya guna mouse untuk tulis kat laptop. Okay, so satu lagi cara, sum of degrees. So kamu boleh lihat bilangan edges yang keluar dari setiap titik yang ni. You calculate the number of edges coming out from each of the vertex. Bilangan sisi yang keluar dari setiap vertex kat sini. Kamu boleh kira sebenarnya. Okay, so saya cuba tanya kat kamu. Tengok kamu faham tak apa yang saya maksudkan tadi. I just test you guys. I ask a random example here. Okay, let's say this one. Can you tell me how many edges coming out from number 1? Boleh cuba komen tak? Berapa sisi keluar dari vertex pertama? How many? Yes, correct. One edge only comes out from the first vertex. Okay, bagus. You can see this line. One only. Tak ada mana-mana garis yang menghubungkan satu. Okay, bagus. So let's go something more challenging pula. Okay, next one. Okay, yang ni guys, number 3. Berapa sisi keluar dari diagram, dari vertex ketiga? How many edges coming out? Yes, very good. Dua. Bagus. Ya, correct. Why 2? Kamu boleh lihat kat sini. 1, 2. Kalau kamu confused, kamu tengok seluruh diagram, kamu cuba tutup yang titik-titik lain. Hanya tengok yang titik 2. Berapa cabang dia ada? See how many branches come out from the third vertex. That is the number of edges kamu yang kira. Okay. So itu satu lagi tip lah. Okay, so tadi ada 1, sini ada 2. Now you see over here pula. Kamu lihat kat sini. Okay, wait. Berapa kat sini guys? Berapa bilangan sisi ada? How many edges? Yes, bagus Umar. 3. Mengapa 3? Kamu boleh kira kat sini. Walaupun berulang alik guys, tetap kira. Sebab yang ni 1 kongsi, yang ni 1 juga. Tapi yang ni ada 3 juga. Kena ambil kira yang sama juga. Although it overlap here, right? 1 dan 3 kongsi sama, tapi yang ni kita tetap kira 3. Although the edges overlap, we still count as 3 guys. We don't minus 1 or anything. Okay? So this one 3, this one has 2 edges. This one guys, berapa sisi? How many edges over here? Yes, very good. 1 over here. This one? 3. Berapa sisi? Yes, very good. Okay, so cuba tambah sekarang. 1 tambah 3 tambah 2 tambah 3 tambah 1. Berapa kamu dapat guys total up till now? Apa jumlah darjah sekarang? What is the sum of the degree? Yes, very good. 10, 10. Okay, kamu tambah semua nilai ni. Okay, tambah yang ni, tambah yang ni, tambah yang ni. Total jadi 10. Okay, so jadi ada satu lagi titik kamu tak buat. So boleh tak kamu cuba jangkakan berapa bilangan sisi yang keluar dari titik ni? How many edges is coming out from here? 4. 3. 4. 4, correct. Bukan 3. Okay, this one another important point. Banyak orang lupa benda ni. Loop guys, be careful. Hati-hati. Loop kita kira sebagai 2 sisi guys. Remember this always. Sebab loop boleh jadi 2 arah. Clockwise or anti-clockwise. Ikut arah jam atau lawan putaran jam. Kamu boleh lihat arrow yang saya lukis kat sini. Okay, kamu kira sebagai 2. Yang ni 3, yang ni 4. Okay, so total ada 4. Boleh faham yang ni tak guys? Can you understand this part? Over here, why there's 4 edges total? Boleh faham tak? Okay, can So make sure loop always count 2. 1 loop 2. Maksudnya kalau saya ada 3 loop, berapa edges guys total? If 3 edges berapa? If 3 loop berapa edges? 6. Yes, very good. Sebab 1 ada 2 edges, maksud 3 akan ada 6. Okay, darab 2 aja. Okay.
So jadi jawapan kamu akan jadi 14 kalau kamu tambah semua ini. 10 tambah 4 jadi 14. Okay, so can you understand all of this question guys? Boleh faham seluruh soalan ni? Boleh. Okay, bagus. So kalau kamu nak gambaran yang lebih baik, saya ada solution kat sini. I rasa kat sini tulisan dia lebih baik. So boleh lihat kat sini juga. Wait, zoom out. Okay, so anyone want a screenshot, you can take now guys if you need solution for this question. Sebab kat sini saya dah prepare lebih awal untuk kamu. So I rasa yang ni lebih systematic lah, more systematic way. Okay, thing like this. So if you want to proceed, please tell me ya. Kalau nak continue to the next question, kalau dah habis ambil gambar, tolong bagi tahu. Okay, so this one will be for your reference lah. Dan okay, good. So sekarang kita pergi soalan ke-27. Okay. So this one now number 27. Yang ni guys, yang ni topik dari mana ni? Which topic this one? Form Kalau kamu 4. nampak macam ni. Topik 4. Form 4 topik 4 dah. Form 4 topik 4 tu operasi set lah. Set operation is Form 4 chapter 4 topik. Yang ni dari lower form I rasa. This is lower form topic guys. Form 2 kan, polygon. Ya, betul. So tengok guys, bab lower form juga keluar dalam SPM. So kena revise juga bab lower form ni. Okay, yang ni tak dalam Form 4 Form 5 ya guys. Jangan ingat ni bab Form 4 atau Form 5. Yang ni bab Form 2 sebenarnya. Okay, so just to inform you all lah. Okay, so first see the keyword. Kenal pasti kata kunci dalam soalan. Regular octagon guys. Apa info yang kamu boleh bagi tahu saya kat sini? What is the info you can tell me guys when they say regular octagon? Apa info yang kamu boleh keluarkan? Yes, betul Khairun, sama sudut. Lagi satu, another one? Irregular tak sama sudut. Yang regular dulu. Saya tak mau yang tak regular. Yang regular. Satu lagi info. Selain sudut, dia sama. Pasti simetri. Bukan? Ya, betul Khairun. Sama sisi. Ingat guys. Kalau sudut dia sama, pasti sisi dia akan sama. Okay, saya boleh buktikan dengan satu konsep saja. Masih ingat tak guys? Equilateral triangle. Segitiga sama sisi. Do you all remember this triangle? Sisi dia sama. Apa sudut kat sini guys? Can you tell me the value of this angle? 50. Kalau saya letak X 50 ya. 60 lah. 60. 60 bukan 50 ya. Sebab total jumlah sudut pedalaman segitiga adalah 180. The total internal angle of a triangle is 180. Lepas tu kamu bahagi 3. Kamu akan dapat 60. Okay. So that is why it's 60. Sama konsep je dengan yang kat sini. Okay. Semua yang ni sama sudut je. Okay. So hope you understand this concept. Okay. So apa formula yang kita guna untuk cari sudut pedalaman? Interior angle. Anyone can remind me? Boleh refresh N tak? tolak 2 darab 180. Ya, bagus. Correct. Okay, so N tolak 2 darab 180 adalah untuk cari jumlah sisi pedalaman. The total sum of interior angle. Kalau saya nak satu nilai sudut macam mana pula? Macam mana nak ubah formula ni? Bahagi Ya, sisi. betul. Bagi bilangan sisi. Betul. Bagi 8. Okay guys, we divide the total internal angle by 8 because we want one angle only now. Okay, so boleh tak kamu semua kira what is the one angle? Nilai salah satu sudut dalam polygon ini. What is the value of each 135. angle? Wait, saya pun kena kira. Okay, let's say 100. Okay, so sana saya pun kira. Divide 8. Ya, betul. 135. Very good. Okay, so kamu kena label kat sini lah semua. Sana yang ni kena zoom baru boleh nampak. Wait, okay. So kat sini yang ni 135. Semua 135 lah. Yang ni juga 135. Sekarang mereka nak cuba cari nilai P sebenarnya. Now they want you to find the value of P.
So now you know all of this is 135. So saya tak mau label semua, nanti ambil masa pula. Wait go out first. Okay, so wait, saya tengok soalan dulu. Ya, find the value of P. Okay, sekarang mereka nak cari nilai ni sebenarnya. Okay guys, we want the P value. So P ni tergantung dalam salah satu polygon kat sini. Kamu boleh nampak. Apa nama polygon ni guys? What is the name for this polygon yang saya merahkan yang ni? Ya, betul, pentagon. Sebab ada 5 sisi. Walaupun sisi dia tak sama panjang, kita boleh panggil dia pentagon guys. Hanya it will be called irregular pentagon lah. Okay, so the sisi not sama, tapi asalkan ada 5 sisi, dia juga dipanggil pentagon. Although the side length are not the same, we still regard it as a pentagon because it has 5 sides. Okay, so masalah dia sekarang, kita tak tahu sudut ni dan kita tak tahu sudut ni. Andy, your question first. What formula? N minus 2 in the bracket times 180 degree divide N. Okay, so that is the formula. I rasa formula ni diberi dalam kertas matematik juga. So you don't need to memorize actually. Formula ni diberi, tak silap saya lah. This formula is provided in the formula sheet for mathematics. Okay, so basically now, untuk pentagon guys, boleh tak kamu semua kira what is the, yang ni tak boleh kira. Boleh. Berapa sudut pedalaman dia guys? What is the total interior angle? 540. Bagus, very good, correct. So macam mana dapat 540? Kamu guna balik formula dia. Use the formula N minus 2 times 180 degree. So if you press in your calculator, N dia 5 sebab pentagon jumlah sisi 5. In a pentagon we have total 5 sides. So 5 minus 2 times 180. You will get 540 as your total interior angle. Okay. So now basically, apa sudut ni guys yang ni? Boleh bagi tahu saya tak? Kalau saya label ni X. Berapa nilai X? 135. 135. Bagus. Very good. Maksudnya kamu tahulah. X ni kamu dapat dari yang ni. Sama je nilai dia. Sebab yang ni, you have to see the bigger picture. Kamu kena lihat seluruh yang ni. So sudut, setiap nilai bagi sudut oktagon, nilai dia adalah 135. Each side of an octagon has an angle of 135 because it is a regular octagon. Kat sini boleh tak kita assume guys, setiap sudut dia 108 untuk pentagon ni. Can I ask you? Boleh tak kita buat anggapan kat sini, setiap sudut 108? Sebab tadi kamu bagi tahu jumlah dia. Tak boleh kan? Ya, very good. Why cannot? Because it is polygon tak sekata. It's an irregular pentagon. Means the side of the pentagon are all different length. Kalau sisi dia berbeza, maka sudut pedalaman bagi setiap sudut tu juga berbeza. The length of side is different, means each angle also will be different. Okay, so this is a concept yang sangat penting. Kamu guna dalam NMATS juga konsep ni. Okay, so remember this concept. So this one is 135 juga. Okay, so sekarang satu lagi sudut je, only one more. Macam mana nak kira sudut ni guys? Over here. 135 bagi 2. Mengapa kamu bagi 2? Why you divide 2? Kamu kena peka guys, yang ni ada satu simbol. Tengok kat sini. Apa maksud Selari simbol garis ni? selari. Parallel Ya, line. betul, garis lari. Maksud dia, kalau sini sudut dia 135, if the angle here is 135, based on the concept of parallel line guys, can you predict what is this angle? 45. 45. Macam mana kamu dapat 45? 45 kat sini, kalau saya lukis satu garis lurus, sudut kat sini 45. Tak sama, not the same. Yes, betul Ain. 135 also correct. Because parallel line, they have the same gradient. Mereka ada kecerunan sama. Maksudnya kecerunan CB kat sini sama dengan kecerunan JI. Okay, can you understand this guys? Boleh faham tak? Kecerunan dua-dua garis ni sama sebab selari. It is parallel line. Okay, so kalau sudut kat sini 135, maksudnya sudut kat sini juga 135. Sebab kecerunan tu mewakili berapa jauh apa nak kata garis tu bengkok dari
perpendicular macam bukan dari horizontal kat sini. Okay, it is the degree of the bending of the line from the horizontal. So kat sini degree of bending dia 135. Maksud kat sini kalau saya continue horizontal, degree of bending juga akan jadi 135 because the angle have same grade. I mean the line have same gradient. Okay, garis lurus ni ada kecerunan sama. Maksudnya sudut dia juga sama lah basically. Okay, so can you understand this guys? Boleh faham yang ni, konsep ni? Boleh. Okay, good. So next one. Sekarang boleh cari dah nilai P. Yang ni juga 135. So boleh tak kamu bagi tahu apa jawapan dia? Dari sini kamu guna. 70. Okay, sana saya pun cuba. Ada sesuatu try ya? Do you get 70? Check and see. 135, 135. Okay, so kamu boleh lihat jawapan kat sini juga. Okay, so ada yang dapat jawapan selain 70, boleh respon tak? Anyone get an answer of other than 70? Siapa-siapa dapat jawapan selain 70? 55. Berapa? 55. 55 ya? Macam mana kamu dapat 55 tu? Kamu salah kat step mana? Boleh kenal pasti tak? Yang ni solution dia guys. This is the solution for this question. Kamu boleh lihat kat sini. Okay, so if you want to take picture boleh lihat juga. Mungkin kalau kamu lihat yang ni you can see better mana salah kamu. T60. Andy, pentagon kita guna 540. Total interior angle of pentagon is 540. 360 is rectangle or circle or square. 4 cc saja kita guna 360. Okay. How get 135? 135 kacang soya kita guna formula n tolak 2 darab 180 bahagi n. Okay. Only pentagon Andy. Kalau 6 cc dia akan berubah sebab formula arm kita adalah n tolak 2 darab 180. N tu mewakili bilangan sisi sesuatu poligon. Poligon tu perkataan arm tahu. Guys, polygon is a general term. You need to remember that polygon can be divided into many types. Triangle, rectangle, pentagon, hexagon, heptagon, octagon, nonagon, decagon. Okay? Dari sisi 3 sampai ke 10 diklasifikasikan sebagai polygon. Okay? Ya, correct Andy. The more sisi, the more sudut. Kamu boleh cuba dalam calculator. Cuba kaji hubungan dia. You can investigate the relationship between number of side and angle. Let's say, saya katakan bilangan sisi saya sekarang 3. The total side now is 3. 3 minus 2 times 180. You get 180. Jumlah sudut pedalaman. Kalau saya increase the number of side now, let's say 5. 5 minus 2 times 180. Cuba lihat, kamu dapat 540 now. Dari 180 terus lompat ke 540. Jadi hubungan dia berkadar langsung. The more the side, the more the angle. Directly proportional relationship. Okay, mungkin kamu faham term tu lah. Kalau siapa-siapa ambil fizik kat sini boleh faham yang ni. Okay. So, up till now everyone okay? Sampai sini? Semua boleh faham soalan ni? Boleh, sir. Okay, boleh ya. So, ada siapa-siapa ambil gambar sekarang? Anyone want to take picture first? You can take. So, if no one else, then we go on. So, next question. Done, okay, good. Okay, so next question. Yang ni lebih mencabar. This one more difficult. Anyone nak volunteer soalan ni? Sukarela buat. Satu orang je. Or if anyone want to work in pair also can collaborate. Siapa nak kerja sama antara satu sama lain? Solve soalan ni. Anyone you want to do with your friend this question? Or satu orang pun nak cuba pun boleh. One person. Anyone?
Sebab yang ni susah. Bukan susah lah, tapi lebih mendalam proses dia. Everyone shy to volunteer. Jangan malu nak volunteer lah. So nak kira isi padu ke? Ya, isi padu. Soalan sini minta isi padu. Yang lain juga boleh cuba secara sendiri. If you get your answer, you can share. Kalau kamu dapat jawapan kat sini, kamu boleh cuba share kat saya. Okay, Anaga says, B, Naman, kita bagi peluang untuk orang cuba dulu sebelum saya explain. Baru kamu faham cara buat dia. Kalau saya terus explain, nanti mungkin kamu tak dapat buat dalam exam. That's why I'm scared. If I just keep on explaining, nanti exam you will blur. Because you don't have experience untuk buat soalan macam ni. So, saya bagi kamu semua cuba dulu. Amira, formula isi padu bagi silinder ke? Sebenarnya diberi dalam kertas exam kamu. Kamu boleh selak ke muka hadapan kertas. Tak perlu hafal yang ni. No need to memorize. Tapi it's good lah to memorize in a way. Ya, pi j t square h or t. Okay, yang lain juga cuba. Kalau kamu dapat jawapan, jangan risau. Just put your answer in the chat box. Then I will announce apa jawapan dia. Lepas tu saya explain. Kalau kamu tak nampak satu lagi pilihan kat sini. Kalau siapa-siapa tak boleh solve juga bagi tahu, okay? If anyone don't know how to solve this one. Okay, got people responding already. Let me see, 28. Okay, go on. Yang lain, others? I want to see more respond. Nak tengok lebih orang ramai cuba. Okay, I feel no one else want to try already. Tak ada siapa-siapa nak cuba, so I explain lah. So, those who say B, your answer is correct. Siapa-siapa dapat jawapan B, jawapan kamu betul. Okay, so the answer for this question is B. Okay, 39.36 pi jawapan dia. Okay, so pertama kali kalau kamu terus lihat jawapan kat sini, kamu analyze semua pilihan dah. You try to analyze the answer options given in this question, guys. Can you see semua jawapan kat sini ada pi kat sini. Now I want to ask a question to you guys. Saya nak tanya soalan. Perlukah kita gantikan nilai pi dalam formula dia? Kat silinder tu, pi sama dengan 22/7 atau apa-apa. No need, right? Yes, very good. Means you understand. Tak perlu gantikan nilai ni, guys. No need to substitute. Because mereka nak jawapan dalam sebutan pi. They want you to give the answer in terms of pi, guys. So you no need to substitute pi equal 22/7 or pi equal 3.142 dalam formula silinder. Okay, so remember that. Tak perlu substitute. Kalau kamu gantikan, nanti kamu akan rasa susah. Kamu kena cuba satu persatu mana sama dengan isi padu tu. So jangan bebankan diri kamu, jangan gantikan nilai. Simple macam tu. Okay, so now you try to see how do we do this question. Okay, so now they want volume of clay use. Mereka nak tahu isi padu tanah liat. So mana tanah liat dia? Kamu kena tahu dulu. Tanah liat dia sebenarnya kat atas ni. On top here.
Saya cuba shade bagi kamu. The clay is actually on top here, this whole thing, and also down here. Okay, kat bawah dan kat atas. So saya cuba explain dari solution saya kat sini so that you can understand better. Okay, so pertama, your first step how to solve this is cuba cari isi padu silinder yang besar dulu. Seluruh yang ni. Seluruh silinder ini. Okay guys, why kita nak cari yang besar dulu? Sebab kita nak yang ni dengan yang ni je. Dua bahagian saja. Jadi kita akan guna konsep seluruh raja tolak dengan yang atas ni, tolak dengan bukan tolak dengan atas. Tolak dengan yang sini sana. Saya cuba highlight bagi kamu. Tolak dengan yang ni, yang pink ni. Okay. Okay, biru tolak dengan pink. Baru kamu boleh dapat isi padu tanah liat. Okay, can you understand this concept guys? Boleh faham konsep ni? Okay, can Boleh. Bagus. Okay, good. So kena pandai imajinasi sikit lah sebab bentuk ni 3D. So in 3D your imagination skill must be good lah. Especially yang buat bab plan dan dongakan. Do you guys remember plan and elevation? Kalau siapa-siapa struggle bab tu maksud kamu tak bagus imagine dalam bentuk 3D. That is the main cause. If you feel that you're struggling in this plan and elevation chapter means you're not good in imagining 3D. Tak boleh salahkan kamu sebenarnya sebab itu adalah satu kebolehan sebenarnya. That is a natural talent someone will have. Kamu tak boleh latih kebolehan tu sebenarnya sebab how to say macam mana nak katakan ni, because it's how a person can see an object basically. It's dari lahir macam tu. So ada certain benda kita tak boleh latih sebenarnya. Kalau yang matematik biasa untuk buat boleh latih lah, boleh buat latihan. Tapi yang buat plan dan dongakan ni quite tough. Because why? Because setiap soalan akan keluar bentuk berbeza. So tak boleh target mana-mana satu yang akan keluar dalam exam kamu. So it's very difficult. Kena bergantung pada kebolehan diri sendiri je yang tu. Okay, so that's my advice lah for that chapter. So siapa yang struggle kat situ ke atau apa-apa. Okay, so just try your best lah for that chapter. So volume of large cylinder, kamu akan ambil pi r square h. Okay, so r boleh tak guys? Can you sub directly? R equals 14 dalam jejari dia. Boleh tak kamu gantikan r sama dengan 14 terus macam tu? Oh, you found your mistake. Yes, very good. No, guys. 14 ni mewakili kuantiti apa, guys? What quantity does 14 cm Diameter. represent? Very good. Diameter. Ingat, So, radius kena diameter bahagi 2. The value of the radius is half the value of diameter. Okay, then you times the ketinggian. Ketinggian boleh kena ambil dua-dua nilai ini, guys. Because ketinggian is refer to the whole cylinder. Dari atas sampai bawah. Jadi kena tambah dua-dua nilai ni dapat 6.3. Only minus 1 time only for the 0.3. Oh, I see. Okay, so you know your mistake now. Okay, so kalau kamu tekan calculator, kamu akan dapat nilai ni. Jangan gantikan nilai pi ya guys. Sekali lagi saya ingat, don't substitute this value of pi. Okay, then you will find the volume of small cylinder. Small cylinder ialah yang ni. Apa yang saya highlight tadi, seluruh yang ni. Okay, sampai bawah ni. Okay, so kamu kena kenal pasti jejari dia dan ketinggian dia sekarang. Okay, so can I ask you guys, boleh tak saya tanya, apa jejari untuk silinder yang kecil ni? Lihat hati-hati ya, sebab ada 0.3 cm kat sini. Can you tell me what is the radius for this small cylinder? Slowly, this one kena hati-hati sikit. Sana, yes, very good, bagus. Kamu semua tak try 6.7, wow, consistent, bagus. Okay, so macam mana dapat 6.7 guys? Kat sini 0.3. This one here also 0.3. Means panjang yang ni, diameter dia akan jadi 14 tolak 0.6. Jadi 13.4. Okay, so jadi kalau kamu nak cari jejari, you want to find the radius, you take 13. Left hand tak boleh.
13.4 divide 2 basically. Kamu ambil 13.4 bagi dengan 2 untuk jejari dia. Okay. So, boleh faham yang ni? Macam mana you get the jejari for the small circle? Boleh faham penerangan saya? Okay, boleh ya. Bagus. Okay, so sekarang dari yang ni, apa ketinggian dia guys? What is the height for the small cylinder inside here? Apa nilai tinggi dia? 6. Ya, bagus. Okay, so bukan 6.3. 6.3 is for the large cylinder. Okay, so mereka dah tolak 0.3 kat bawah ni. Sebab yang ni kamu boleh lihat 0.3 adalah dari sini ke sini. Tapi yang kita ambil sekarang adalah yang ni je. Okay, so kena tak perlu tambah yang 0.3. Okay, so if you count, you will get this value. So kamu ambil yang ni, tolak dengan yang ni. Kamu akan dapat jawapan 39.365. Okay, so can you understand guys this question? Boleh faham? Soalan 28. If you want to screenshot the working juga boleh. Sana saya cuba padam dulu yang ni. Okay, now you can screenshot. Okay, so bagi tahu saya so that we can proceed to the next question. Tell done, respond done kat ruangan komen kalau kamu nak proceed to the next session. Question lah. Okay, wait question actually I got sent the PDF in the group, but this the small version lah. If you want the whole thing in one like this lah. Okay, so everyone screenshot already? Now we go next question lah. Number 29. Okay. This number 29 ni interesting actually. Yang ni pun saya fikir banyak-banyak macam mana nak buat. But actually got a way to do this. Okay, so saya nak bagi kamu attempt dulu. Soalan ni sangat menarik. Kalau kamu ambil ekonomi guys, if you take economics, I think you will know this better. Sebab ini melibatkan kadar pertukaran wang. Pritika, are you in my NMATS group? If you're not inside, then you might not have the PDF. If you are new lah, are you new here? Are you like the first time come to my class? Yes. Okay, so siapa-siapa baru kat sini guys? Wait If you want to enter my NMATS group, you can, or maths group, you can PM my number over here. Okay, this is my number. Anyone new here who feel like the session bring benefit to you, you want to continue join my class, you can PM my number here lah. Kalau kamu nak join kelas-kelas seterusnya like next week, following week like that. Okay. So now we look at this question. Okay. So boleh tak kamu semua cuba dulu? Can you try to find an answer for this question? Yang ni sedikit susah but not that difficult also kalau kamu faham konsep dia. Try to get an answer for this question. Okay, Khairun kata B. Lain juga, others? Okay, Jahui say B also. Yang lain ada jawapan selain B juga boleh nyatakan, jangan risau. If you have any other answer other than B, you can state also your opinion. I think this is lower form. Your topic of ratios, weights and proportion. Pernah dengar tak guys? Bab nisbah, kadaran semua tu kat lower form. I think you heard of it. Yeah.
I think this is from that chapter because it's comparing the exchange rate. Okay, so first question I want to ask you guys. If you all struggling here, guys, kamu lihat kat sini, berapa jenis wang ada kat sini? How many types of currencies are we involving in this question here? Can you tell me? Two, see carefully. Three actually. Malaysian ringgit, US dollar, and Maldivian rupiah. Okay. Three. Okay, so now I want to ask you a question. All the money in this world, guys, semua mata wang kat dunia ni, macam mana kita nak tahu kadar pertukaran dia? Like Malaysia to, let's say, India. How do we find out the value of exchange rate? Macam mana mereka kira tu? There has to be a method, right? How do they get that exact value? Boleh go up and go down according to the time. Anyone know? Siapa tahu fakta ni? How do we get the value of currency actually? Siapa ada idea tak? A lot never think of this, right? I say, of course lah, you can use phone calculator, but in the real world, dunia sebenar, macam mana kita kira? Very good, Pasal. They changed to US dollar first. Ini adalah proses yang kamu boleh lihat kat sini, guys. Okay, so this is a new knowledge for you all. Tengok kat sini soalan dia. Can you see mereka selalu compare dengan US dollar? Kat sini dan kat sini. Do you all realize this, guys? Malaysian ringgit, they compare to US dollar. Maldivian rupiah, also they compare to US dollar. Okay, so the common thing here is US dollar. Apa yang serupa kat sini adalah dollar US. Okay, so actually jawapan dia, every currency in this world, how to determine the value is we refer to US dollar. US dollar is the reference point. This is new knowledge for you all. Macam mana mereka dapat nilai suatu mata wang, mereka akan berpandukan kepada US dollar. Means US is basically the controller of the economy lah, basically. Betul kan, US is the power of the world right now. Okay, so that's why mereka refer mata wang kepada US. Okay, bukan negara lain. Okay, so that is the fact lah. Okay, so kamu boleh lihat juga, very common, right? You see, can you see over here? 1 Malaysian ringgit, 1 US dollar is 4 Malaysian ringgit. Kamu pernah dengar conversion ni, right? Very popular. 1 US dollar boleh beli 4 ringgit Malaysia. Okay, maksudnya US dollar tu lebih kuat lah dari nilai ringgit Malaysia kita. Okay, itu fakta dia. So you can see over here, Maldivian rupiah, tengok berapa kali ganda. Maksudnya kalau saya tanya guys, if you understand this conversion, kalau kamu faham penukaran ni, mana mata wang lebih kuat berbanding Malaysia dengan Maldives? Yang mana lebih kuat nilai mata wang dia between Malaysia and Maldives? Between Malaysia and Maldives, Tivia. Yes, correct, Malaysia. Kamu boleh lihat kat sini. Yes, very good. Macam mana kamu dapat Maldives? Lihat guys. Tengok Maldives dengan US. 1 US dollar is 1530 Maldives, you know. Tapi 1 US dollar is only 410 Malaysia. Lebih kurang nilai dia, maksud dia mata wang kita lebih kuat berbanding yang ni. Okay. Ini fakta dia. Okay. So, this is the conversion lah. Kamu boleh tengok juga. Let's say I Google for you all lah. Kamu cuba kira. Let's see, I Google lah for you all. US to Malaysia exchange currency. Okay, this one. You can see over here. There. Sekarang dah increase lah. Soalan tu letak nilai 4.2. Sorry. Tapi tengok sekarang 4.52 guys. Semakin bertambah nilai dia. Okay. So kamu boleh lihat lah kat sini trend dia. Okay, ini adalah kadar perubahan. Soon lah 5 ringgit. Okay, so this is the trend lah for Malaysia to, you try and see. Malaysia to Maldives, let's see, we Google and see. Malaysia to Maldives. Sorry, I didn't type currency. There, over here. 3.41. Macam mana mereka dapat 3.41 guys? Cuba lihat kat soalan kamu balik kat sini.
Try to look back at your question. Cuba bahagi nilai-nilai kat sini. 1560 bahagi dengan 420. Apa kamu dapat, guys? What value do you get if you take 1560 divide 420? Apa nilai kamu? Kita nak bandingkan sekarang. Betul tak? Can you all tell me the value? 1560 divide 420. Apa yang kamu dapat? 26 over 7. Yeah, correct. Okay. 26 over 7 dalam perpuluhan 3.71. Now we check here. Tengok agak sama. Means it's correct lah. Data dia berubah sikit lah, tapi range dia masih dalam RM3. So, itu cara kita nak tengok conversion dia. Kamu ambil satu nilai bahagi dengan nilai kat asal dia. Tapi kamu kena compare lah benda yang sama. Yang ni we sell, this one also we sell. Kamu kena compare yang sama nilai dia. Okay. So, how to solve this question? Kamu boleh lihat kat sini. Okay, so cuba go to the solution. Okay, so first of all, kamu kena kenal pasti what does X and Y represent actually. Okay, so you see over here. X represent money spent in Maldivian rupiah. Okay, ini dalam currency Maldivia lah. Maldivia. Okay, so then Y represent spending in Malaysian ringgit. Okay, so kamu catat info kat sini dulu. Yeah, Y is in RM, X is in Maldivian rupiah. Okay, so dari sini kamu boleh buat satu hubungan. Y bahagi X. Let's say lah kita nak cari Y bahagi X. Y2 spend in RM akan bahagi dengan buy in Maldivian rupiah. Okay, so if spend in RM, look at the table over here. Cuba lihat balik jadual kat sini. Spend in RM 420. Kamu kena ambil nilai yang ni. Okay, sekarang kita compare Malaysia dengan US. Nanti kalau kamu involve Maldivian, baru kamu lihat jadual yang ni. So sekarang kita separate dulu. Sekarang kita fokus yang ni dulu over here. Okay, this is the first condition. Okay, so kita akan ambil 420 dulu. Because Y dia nilai represent spend. Okay, so spend kamu tak boleh ambil nilai buy lah. Spend and buy opposite. So kamu tak boleh ambil nilai ni. Okay, sell lah. Okay, so 420. Lepas tu bahagi buy in Maldivian rupiah. Buy. Tengok kat sini. Buy. Buy is 1530. Okay, so kamu boleh gantikan 1530 kat bawah sini. So if you rearrange the fraction, you will get this answer. Okay, so the correct answer actually A guys. Bukan B. Can you understand my explanation? Kamu ambil nilai dari jadual, tengok berdasarkan terma yang ni. Lepas tu kamu gantikan. You try Y over X. Lepas tu kamu susun balik Y dalam sebutan X. Okay. So can you understand this question guys? Boleh faham? Try to give some response. Then only I know. Faham. So good if you know your mistake when where. Okay. So tengok balik. Nilai X dan Y tu mewakili apa? Y must exchange. Do you mean from this step to this step, Pritika? Ratios, rate, and proportion, Ativa. Oh, Pritika, simple only. Look at your answer option over here. They express Y in terms of X, but you see over here, your answer is like this, not the same, right? Tak ada mana-mana pilihan jawapan yang sepadan. Okay, so you basically take this whole thing times the X lah. So Y will equal 420 over 1510, 1530 times X. Because this whole thing you times with the denominator of the fraction, penyebut pecahan. Okay, so can you understand now? Yeah, it depends on the answer option. Sebab yang ni kamu tak ada dalam pilihan jawapan. This one over here don't have. So you have to go for the next step lah. Kamu kena buat satu lagi step extra. Just change the equation only. Tapi nilai dia tak berubah. Okay, so this is the answer for A. So anyone want to take picture, I can help to delete for you. Yeah, sure. Okay, wait. You want the whole question now, guys? If you want the whole question, I have to go a bit smaller. Whole question means this very small. This the biggest I can go if you want whole question. Wait, okay, like this lah. Okay, so tell me once you're done, guys, taking picture.
But before we go, number 30. Okay, done, good. Why choose the kami beli in rupiah? Amira, lihat statement soalan kat sini. Tengok nilai X kamu mewakili apa. See what does X represent here. X is, she spent X to buy souvenir. Buy. Keyword dia kat sini buy. That's why kita refer buy kat sini. Buy 1530. Okay, boleh faham? Yang ambil kami jual tu, this one Andy. Oh, this one. This one you see what does Y represent. You see the question here. Wait, where is Y? Shows a spending Y in Malaysian ringgit. Spending. Why this one cannot delete? Never mind lah. So spending basically you have to take we sell. If you compare we buy, kalau kamu ambil nilai ni, you try and see. Ada tak pilihan jawapan? Do you have an answer option? If you take 410 divide 1530, 410 bahagi 1530x. Ada tak pilihan jawapan tu? No. So that is why you take 420. Okay. So basically kamu tak boleh bandingkan yang ni dengan yang ni. Kalau if you do this one guys, kamu sebenarnya tengok kadar pertukaran antara Malaysian ringgit and Maldivian rupiah. If you take 1530 divide 410, you are actually seeing what is the exchange rate between these two currency. Tapi soalan nak shows a spending in Y in Malaysian ringgit. Means you have to take the sell yang ni. Kamu kena bandingkan kuantiti berbeza sekarang. We don't want to find out the value of the exchange rate now between Malaysia and Maldives. We want the spending Y value. Okay, so that is why we take 420, not 410. Okay, so hope you understand this one. Okay, so everyone okay? Boleh tak kita sambung for question number 30? I think question 30 is what? Let me see. Oh, you guys, favorite topic yang ni, this one. Apa bab ni? Your favorite Oh, this one. Yang ni sedikit complicated, but I think, I don't know lah. I see how you all cope with it first. The things you spend in Malaysia, which is the harga jualan comparison? Wait, Andy, I see your question. The things you spend in Malaysia, which is the harga jualan. Andy, what do you mean actually? I don't understand. Oh, this one, are you telling this statement? The things you spend in Malaysia. I mean, what it's trying to say is like dia nak compare dengan kami jual yang dari Maldives dan Malaysia tu. Cuma dia Ya, betul. You compare the kami jual and kami beli. This one and this one. Dia nak yang Malaysia punya, bukan yang Maldives punya. Ya, correct lah. That's why kita ambil yang ni, 420 bahagi 1530. So basically kita ambil kat sini ke atas pecahan. We want to know that value. So that's why kita ambil yang tu ke atas pecahan. If you bought 1530, this one, kamu nak tahu spending in Maldives. Actually. Sebab kamu cuba bahagi nilai dia. 1530 divide 420. Nilai dia bertambah. The value is increasing. But they want in Malaysian ringgit. So mean Malaysia sepatutnya kalau kamu kira yang ni lebih kurang dari 1. Less than 1 nilai dia. Means the value of Y akan jadi lebih kurang kalau kamu darab apa-apa nilai X pun. Okay. So correct lah. Malaysian ringgit tu akan dapat nilai yang lebih rendah because our currency is stronger compared to Maldives. Can you understand this? Sepatutnya you expect Y value to be lower than X because X is Maldives currency. Y is Malaysian currency. So Malaysia currency kita dah tahu tadi. Malaysia lebih kuat. So Malaysia tu nilai dia lebih rendah lah. Okay. So can you understand this, Andy? That's why answer dia A. You must count the value and see. Okay. So now we go for question 30. This one. Yang ni kamu kena tahu, you have to be
tahu sedikit tentang bab kebarangkalian lah. You have to consider various possibilities here guys. Kamu kena tahu. Okay, so mereka nak minimum length for every town mereka nak semua kat sini berada dalam network rangkaian dia. Kamu tak boleh discount mana-mana. You cannot take out anything. Maksudnya 8 town kena ada 8 edges lah basically. 8 edges atau sisi yang menghubungkan dia. Okay. So kalau kamu lihat answer option directly macam ni, I rasa banyak akan pilih A, right? Kalau last minute lah. Do you all agree with me? Will you all choose A? If last minute you don't know how to do this question, katakan kamu tak tahu buat soalan ni. Sebab mereka tanya minimum, kamu akan terus jawab A kan? Is this how you guys think? Can you tell me? Kamu fikir macam tu ke? Tak. Just to see. No, bagus. Kamu tak fikir macam tu, okay. Sebab common sense, saya rasa banyak akan tengok A lah sebab mereka nak nilai minimum. Sebab yang ni paling minimum berbanding ABCD. Okay. I use technique tikam without a thought. This is called tikam lah kalau kamu pilih A. Okay, so don't think like that. Sebab jawapan kat sini bukan A guys. It's not A the answer. Okay, so kalau kamu cuba nasib pun tak jadi untuk soalan ni. Okay, so try to analyze the question. Okay, so kamu sebenarnya boleh mula dari mana-mana. Kamu boleh mula kat sini, kat sini, kat sini pun boleh, sini, sini, sini. Mana-mana 8. Okay, Haife got C. Very close, Haife. Yeah, 1 mark. Rugi. Very close, Haife, your answer, but not the answer. That's why bab ni kena cuba banyak because semua hentam sekarang. Okay, later also the answer. Don't worry, I'll tell. Okay, wait So let's say saya katakan saya nak mula kat Puchong dulu. I'll guide you guys. I'll tell you how to get the answer. Let's say start kat sini. Soalan ni tetapkan mana kita mula guys. The question never tell where you should start. So saya assume kita buat anggapan kita mula kat sini. Okay, mereka nak minimum length guys. Minimum length. Cuba tengok. Kamu ada 3 pilihan kat sini. Wait saya highlight lah lebih bagus. Okay, this one. Okay. Yang ni dengan yang ni. Okay, mana kamu pilih guys? Antara 13, 24, 37. Mana akan bagi kamu nilai paling minimum? Yes, middle or 13. Correct. Bagus. Okay. So itu cara kamu analisis sebenarnya. Okay, so dari 13 kamu dah pilih yang ni. So antara, saya guna color berlainan. Kalau sama nanti kamu confuse. Okay, so antara 9, 15, mana kamu pilih? Kamu ada 2 pilihan sekarang. Yes, 9. Sebab kita nak maintain yang paling pendek. Kalau kamu pergi 15, nanti nilai kamu mungkin akan bertambah ke jawapan akhir. Okay, the value might increase a bit. So you use 9. Okay, circle yang ni. Lepas tu, next one. Wait, think now. Kamu ada satu pilihan kat sini. Satu kat sini, satu kat sini, satu kat sini. Which one guys you choose from here? Yes, very good Andy, 9. Okay, 9 tu paling pendek sebenarnya. Kamu tak perlu travel to all destination guys. Ingat, kamu tak perlu ikut urutan sebenarnya. You can jump. As long semua town is connected. As long all the towns are connected, you get the mark already. Okay, next. After this, where do you go guys? Kamu ambil laluan mana? Selepas sini. Can you see this? Boleh nampak yang ni tak? This one also you can pass actually. After you come after the 9 km over here. So kamu akan ambil 11 km kat sini. 7 tambah 4 total 11. Okay? So dari sini, now is your choice to choose. Will you take 24? Adakah kamu akan ambil laluan 24 dan 33? Sorry. Bukan 24. 33 dah consider, sorry. Can you see this? Antara 24 dan 23 kat sini, mana kamu akan pilih? Ini adalah beza jawapan B dan C. 1 km perbezaan kat sini. 24 and 23. Mana kamu pilih guys kat sini? Shortest distance. 23. Ya, betul. Kalau kamu pilih yang ni, kamu dah hubungkan semua stesen. Lihat. Sini dah hubung, sini dah hubung. Yang ni ada. Yang ni. Yang ni.
yang ni, dan juga yang ni. Okay, kamu dah hubung semua 23. Kalau kamu pilih 24, guna semua laluan yang ni sama, kamu pergi macam ni. Tapi kamu guna yang ni, kamu akan jawapan IFA tadi, 99. Okay, tapi kalau kamu guna 23, jawapan kamu 98. Yeah, sure, you're welcome. Wah, got another class now also. Okay, so can you understand guys? Boleh faham tak? Boleh. Boleh ya, okay bagus. Sedikit kompleks, but I think you all can get it lah. Okay, so make sure you consider yang paling pendek. Okay, so macam mana pergi ke 23? Andy, you don't need to travel in a straight line. You see over here, I highlight again for you. We start here. Tadi saya kata assume start kat Puchong. Kamu pergi sini. Lepas tu kamu pilih 9 kan? Lepas tu kamu pilih 9. Lepas tu kamu pergi atas. Why don't take 11 and 7 instead of 9 and 4? Kamu tambah nilai dia, Amira. 11 dan 7 kamu akan dapat 18. 9 dan 4 kamu dapat 13. Mana lebih kecil? 9 dan 4. That's why saya ambil 9, 4. So kita kena sentuh semua titik. Tapi tak perlu dalam urutan guys. You don't need to follow. It can be like this. Ini ada laluan yang saya pilih tadi. Wait, sorry. Wait 9, this one go here. Saat yang ni tak hubung lagi. Wait saya cuba kira nilai dia. 23 plus 13 plus 9 plus 9 plus 11. Okay, kena include yang 33 baru boleh dapat 98. Okay, satu lagi laluan guys over here. Okay. Still 9 and 4 lalu dekat 7. Tadi kamu cakap 11 dan 7. Kalau kamu ambil yang ni 11, 7. Lepas tu kamu tambah 23. Kamu tambah 33 sana. Saya cuba kira idea kamu. 13 plus 9 plus 11 plus 7 plus 23 plus 33. Kamu dapat 96 Amira. 2 km short. 96 tak ada dalam jawapan. Jadi tak boleh laluan tu. Kamu kena cuba guys. You have to try out one by one. Tengok mana ada dalam pilihan jawapan. Then only you can choose. Although jawapan kamu lebih pendek, 96 berbanding 98. Tapi 96 tu tak ada dalam jawapan. So tak boleh lah. Oh, no need to ikut laluan here Andy. Why I say don't need to ikut laluan? Sebab soalan tak specify. The soalan didn't give you. You read carefully. There is no starting point and ending point. Tak ada tempat yang kita kena mula dan akhir. Soalan tak bagi info tu. Maksud kamu boleh mula kat mana-mana, akhir kat mana-mana. Maksudnya laluan yang kamu pilih tu tak perlu ikut laluan. You don't need to follow the direction like how a train goes lah. Macam kereta api tu pergi. We don't even need to pass at 16 km. With 16 km, I feel. Where is the 16 km? That's 16 km. If you pass to 16 km, you will miss out this one, I feel. Kamu tak akan lalui this station and this station. Okay, you try and see. 13 plus 9 plus 16. Let's say saya guna 11 plus 9 plus 23 plus 41. Plus 33. Kamu akan dapat 114 IP. 114. Too high already. Kalau rangkaian arah barulah guna nilai laluan dan nilai sebagai panduan. Correct. Yeah. But basically this question you don't need to follow laluan lah. Bagi soalan ni. Case ni tak perlu ikut laluan. Okay. So just do randomly. As long kamu dah connect semua 8 titik ni, jawapan kamu diterima. If you connect all the 8 points, means you already satisfy the condition lah. Okay. So boleh faham guys? Can you understand this question? The solution is over here. Okay. Kamu boleh screenshot kat sini. Wait. Anyone want to take picture of my solution? You can see over here.
Okay, so tell me once you're done now, guys. We go to next question. Sudah. Okay, good. So next question number 31. Okay, yang ni tak susah sangat. This one linear inequality, guys. Bab form 4, bab 6. Form 4 chapter 6, linear inequalities. Okay, so yang ni basically you just need to analyze the info carefully only. Okay, so they said Puan Zainab has a son in Thailand, daughter in Philippines. Okay, selalunya akan ada dua variable, dua pemboleh ubah dalam bab ni. Kamu boleh lihat X dan Y. Okay, ada dua pemboleh ubah aja. Maksud maklumat yang mereka beri juga kena ada dua maklumat lah. Kalau kamu nak bentuk dua persamaan, you need to have two info to form two equations. Okay, so they said that, tengok anggapan kat sini. X dan Y mewakili duration of call to son and daughter respectively. Okay, kamu kena faham guys perkataan masing-masing ni respectively. So can I ask you, X akan mewakili duration of call to son or daughter? Yeah, sure. For those take English, X represent duration of call to the son or daughter. Saya nak tahu kamu faham tak? Does X mean kamu panggil kepada anak lelaki atau perempuan? Kamu kena faham masing-masing ni. X tu lelaki atau perempuan? Andy, what do you mean no? Typo. Boy or girl, guys? Lelaki atau perempuan? X tu. Yes, X tu correct. anak Boy. lelaki. Y tu anak perempuan. Yeah, bagus. Correct. Means you understand the masing-masing tu lah. Okay. So now, I rasa kamu boleh construct yang ni code. So boleh bagi jawapan terus. Tak ada banyak pengiraan kat sini. Cuba dapat jawapan untuk yang ni. Tell me what's your answer, guys. Malay okay. Wait can read kalau kecil macam ni. Yang lain juga cuba, okay, soalan dia. Tell me what's your answer for this question. Kalau dah dapat jawapan, boleh terus share. Anyone dah dapat jawapan ke? Atau ada yang struggle? You need explanation, boleh bagi tahu kat saya. Okay, Khairun kata A. Okay, others? Can't see. Okay, I zoom for the Malay for you, Andy. Nah. A or maybe D, okay. Pilih satu lah, Amira. Jangan macam tu. Takkan kat kertas soalan kamu lorek A dan D juga kat OMR kamu. Bagi pemeriksa pilih.
Anyone want the English version, please tell lah. I need to scroll down for you. Kalau siapa-siapa nak bahasa Inggeris. Okay, so I feel that's it. So saya akan explain lah. I'll explain from now which is the answer. Okay, so see over here. Tengok maklumat yang diberi. Call rate to Thailand 0.28 per minute. Call rate to Philippines 0.66 per minute. Prepaid. Okay, prepaid ni RM50 ni mewakili kuantiti apa guys? Can you tell me? What is represented by RM50 here? Very good. Duit dalam phone dia basically. Okay, so I can assume, saya boleh anggap dia akan guna semua duit ni untuk buat dua panggilan ni kat Filipina dan juga Thailand. Can you understand this guys? The $50 is used to make the 2 phone call to Philippines and the Thailand for son and daughter. Okay. So macam mana kamu nak construct equation dari sini? So first of all kamu kenal pasti simbol ketaksamaan yang kita guna sekarang. What is the sign of linear inequality we use here guys? They didn't tell you actually. They just said $50. But use common sense. Guna logic. Adakah simbol inequality dia akan jadi A atau B? Can you tell me guys? A. A or B? Betul, A. Okay, mengapa A? Sebab this is the Sebab- limit. Ya, apa? Boleh bagi tahu justifikasi kamu juga. Ya, prepaid. Okay, so 52 basically limit lah, maximum. Kalau kamu letak simbol ni, maksudnya lebih dari 50. Maksudnya boleh jadi 51, 52, tapi tak boleh. Sebab limit dia dah 50. The maximum amount of money she can use to call 50 only. Okay, so that's why kena guna lebih kecil atau sama dengan. Okay, so macam mana kamu akan construct? Kamu boleh lihat kat sini guys, you don't have the exact answer. Tak ada nilai macam 0.28 atau 0.66 dalam soalan. Okay, so kamu kena buat ubahan lah. You have to do a bit of changes in your answer. So cuba lihat kat sini macam mana saya buat. Okay, so kamu akan ambil 0.28x tambah dengan 0.66y. Lebih kurang atau sama dengan 50. Andy, wait. A, Andy. Jawapan dia A. Okay. So dari sini, macam mana saya pergi dari step pertama kepada kedua guys? Can anyone tell me? How do I proceed from that first step to second step? Apa yang saya ubah kat sini? Apa yang saya tukar kat equation tu? Dah 10 je ke Andy? Calculate nicely. Bahagi ya Khairul. Macam mana bahagi dapat 0.28 sampai 28? Yes, times 100 Andy, correct. Okay, darab dengan 100. Okay, so kamu pindah tempat perpuluhan. You shift it by 2. Akan dapat 28. Yang ni akan dapat 66. Jangan lupa kena darab 100 kat kanan juga. If you times 100 on the left, you need to times 100 on the right also. Baru equal. Okay, so kamu akan dapat macam ni. Lepas tu, dari sini ke sini, kamu bahagi 2. Okay, mengapa? Sebab kita nak dalam bentuk termudah. Tengok pilihan jawapan kamu. Kamu tak ada yang ni. This answer is not provided in the answer option. Okay, so kamu kena bahagi dulu. Okay, so automatic kamu boleh cancel yang D dan B dah. Ini cara kita pilih jawapan guys. You eliminate the answer that is not accurate already. Lepas tu kamu kena bandingkan A dengan C je. Sebab B dan D dah out. Okay, so kamu tengok perkara yang kedua. Duration of call to a daughter. Okay guys, duration of call to daughter guna simbol X atau Y. Can you tell me? Y. Masa panggil. Ya, betul. Y. Very good. Okay. So at least, yang ni. Apa simbol ketaksamaan dia? What is the inequality sign for at least? Yes, more than or same. Lebih besar atau sama dengan. Okay, yang ni kamu kena tahu. And then 2 times. 2 times maksudnya darab 2 lah. 2 kali
duration of call to sun. Duration of call to sun is X. Maksudnya 2 kali X. Ini sebab jawapan dia A. Yang ni terbalik. Tak boleh. Sorry, yang ni. Yang ni terbalik. Okay, so jadi yang ni out. Okay, jawapan dia A. Can you understand guys? Boleh faham yang ni? Kalau nak screenshot, you can see this one. Nanti saya akan hantar yang ni juga dalam grup this PDF, so jangan risau. Okay, so if you done, tell me done, huh? We go to Sudah. first. Sudah, okay. Okay, number 32. Okay, yang ni okay challenging also. I would say yang ni sedikit challenging juga. Okay, yang ni main tentang luas. Okay, so luas bulatan guys, can you recall apa formula dia? Area of circle. What is the formula? Yes, very good Anaga. Pi r squared. Okay, correct. Pi r squared. Okay, so sekarang mereka nak area of shaded region guys. Shaded region maksud dia kat bahagian biru lah, the shaded part. Okay, maksudnya ini first circle, second circle, third circle dan fourth circle. Okay, ada 4 bulatan kat sini dari kecil sampai besar. So can you count for me first guys? What is the area of the smallest circle kat sini? Yang ni akan jadi R lah, total yang ni R. Okay, sebab formula dia pi r square. Okay, so kamu boleh lihat kat sini. Cuba tengok ada simbol macam ni. Kamu perlu tahu maksud dia. You need to understand the meaning of this sign. So kamu boleh tahu radius untuk setiap bulatan dah melalui sign ni. Andy, what do you mean by half? Apa maksud kamu setengah? This whole thing will be R guys. So can you tell me this length, luas yang panjang jejari yang ni je, apa panjang dia? Kalau panjang ni seluruh ni R, can you tell me apa ungkapan dia? What is the expression? Kat atas ni. Apa ungkapan dia? One over R. Macam mana you guys dapat 1 over R? Bukan ada 4 bahagian kat sini guys. Yes, yes Elisha. 1 over 4 R guys. 4 bahagian adalah R. Kamu cuba buat nisbah. 4 bahagian kamu dapat R. Means 1 bahagian you will get R over 4. Cross multiply. Kamu buat darab silang. Darab yang ni, lepas tu bahagi yang ni. Kamu akan dapat R over 4. Okay, can you understand this guys? Konsep nisbah guys yang ni. Kamu guna konsep nisbah. So that's why R over 4. So now, berdasarkan nilai ni, cuba recall balik formula luas kamu. Sebenarnya yang ni tak perlu kira pun sebab mereka nak kamu express je. They want you to express the values only over here. So area sama dengan pi r square. Okay, saya nak tanya guys. Adakah nilai pi kat sini akan mengubah nilai A, memberi kesan kepada nilai A? Does pi value give effect to the area based on the formula? No. Why no? Sebab pi is a constant guys. Nilai pi tak berubah. Sebesar berapa bulatan kamu pun nilai pi tetap 22/7 kamu akan gantikan, right? No matter how big the pi value is, we will still sub pi equal 22/7. So, can you tell me, hubungan ni apa guys? Is this a relationship of berkadar terus atau berkadar songsang? Directly proportional or inversely proportional? Terus, very good. Okay, so maksudnya semakin bertambah nilai R atau jejari dia, semakin bertambah luas bulatan tu. So
So kita akan guna formula ni untuk cari ungkapan dia sebenarnya. Okay. Okay, so kaedah nisbah, remember guys, if you want to use kaedah nisbah, ratio method, hubungan dia kena macam ni. If you want to use ratio, kena directly proportional. Baru kamu boleh guna nisbah. If inversely proportional cannot guys. Kalau hubungan dia berkadar songsang, kaedah nisbah tak boleh guna apa kaedah. Yeah, you're welcome. It's okay, you're welcome. Okay, so kamu boleh kira dari sini. A ratio R square. Kita akan guna yang ni. Okay, so yang ni tadi kamu semua bagi tahu R bahagi 4 kan guys. So kamu akan sub kat sini lah. R bahagi 4. Kena kuasa 2 guys. Because the expression ungkapan dia ada kuasa 2. So can you tell me what is the value here? After you darab silang semua tu, saya nak tahu kamu faham tak kaedah nisbah yang saya guna. Apa nilai kat situ? Huh? 1 lah. Don't scare me, Andy. How you get 1? 1 over 4. Wait, let me see. Are you sure 1 over 4? R over 4 square, kuasa 2 seluruh yang tu. Are you sure? You see over here. Kena guna kaedah darab silang. You try and see. R over 4 square, you get, yes Anaga, you got the answer already. Kamu akan buat macam ni. Darab A. Yang ni dalam kurungan. Darab 1 per R square. Mengapa 1 per R kuasa 2 guys? Sebab bahagi R kuasa 2 akan jadi 1 bahagi R kuasa 2. Okay, so kamu akan potong yang ni, potong yang ni. So dapat 1 bahagi 16A. Can you understand this method guys? Can you respond to me? Kalau kamu faham macam mana dapat 1 over 16 now? Kena guna kaedah ni, baru boleh cari. Okay. So cuba cari untuk yang this one. Kamu dah cari luas untuk yang ni dah. This one over here, done. 1 over R. This one, Anaga. Do you mean this part? Oh, 1 over R square, Anaga, not 1 over R. I think I didn't write nicely for you. This one over here. You see the ratio over here. R over 4 square, you will times with A. And then divide with R square. If divide with R square means times 1 over R square, reciprocal, you will invert the fraction. Okay? Can you understand that concept? Divide R square means times 1 over R square. Okay, so you done for the first circle already, settle this one. Now we want this circle. So apa konsep kita boleh guna guys sekarang? Kita nak luas yang ni. Sorry. Can you tell me any formula yang kita boleh guna? Kita nak luas kawasan berlorek yang ni je. Yang ni kat dalam ni. We don't want this one. Apa yang kita boleh guna kat sini? Anyone got idea? This one last already. After this kita berhenti. So anyone got idea for this? Macam mana nak kira luas yang ni, yang berlorek, yang biru ni? Pi R square, luas besar tolak pi R square yang tak berlorek. Yes, can Andy, you're right also. Yeah, can. Or another method, kaedah satu lagi, you guna balik ratio dia. You use back the ratio method over here. Okay, so you see over here. Saya guna balik A ratio kepada R square. Yang ni nilai asal dia kan. Sekarang, try to see the radius yang tinggal. Saya nak seluruh yang ni, jejari dia tolak jejari yang ni. Can you understand this guys? Sebab saya nak sekarang luas ni je. Only this one. So saya akan ambil yang A, tolak dengan B. Baru boleh dapat nilai C kat sini. Can you understand this? A minus B. Ini banding pasal jejari. A minus B equals C. Okay. So basically nilai A dia adalah 3/4R. Okay, saya akan gantikan kat sini. 3/4R tolak dengan
B. B dia 2 bulatan je. 1, 2. Maksudnya 2/4 R. Okay, total adalah 4/4 R. Lepas tu jangan lupa guys, kena kuasa 2 kat atas. Can you tell me apa nilai A kamu dapat kat sini? Kalau kamu faham konsep nisbah. If you understand ratio method, can you tell me what's your A value? Apa nilai A kamu? Anyone got idea? Everyone blank kah? Guys, apa nilai A kat sini? 9/16 A minus 1/4 A. Yes, correct. But you need to you have to divide you have to times 1/R². Jangan lupa yang ni, Andy. Kamu kena times 1/R². Okay. So dari situ apa nilai kamu dapat? Kamu cuba tekan juga. R² times A. Okay, you will get 1/4 R². Yang ni seluruh area square times A times 1/R². Okay, so R² kamu boleh potong. Lepas tu kamu akan dapat 1/4A saja. Okay, so can you understand guys? 1/4A is your answer. Okay. Kalau yang ni sedikit comot, kamu boleh lihat kat sini juga. Saya pernah solve. Cuba lihat kat sini. You try to see from here, Andy. Do you understand the concept now? This is the first circle. Ini yang saya buat tadi. This is the one I did just now. A ratio R. So first circle, radius dia sama dengan R bahagi 4 kan? Saya pernah bagi tahu sebab yang ni R maksudnya kat sini R bahagi 4. Okay? Then I ratio to find the area. R/4 kuasa 2, saya tadi terangkan yang ni, this one. So saya dapat 1/16A. Can you understand this guys? Up till here, 1/16A. Luas untuk bulatan pertama. Can you understand this, Andy? This part. Just see this part only. The third part don't see yet. Yang ni saja dulu. Sebab hubungan dia directly proportional, berkadar terus. That's why saya boleh guna kaedah nisbah ni. Directly proportional relationship can always use a ratio method. Kamu kena ingat yang tu. Okay, sebab luas dia akan bertambah bila radius dia bertambah, jejari. Okay, so I hope you understand this, this part. Yeah, a bit. Okay, so you see third circle area. Third circle area is equal to third circle radius minus the second circle radius. Sebab luas dia bergantung pada jejari dia. Ini konsep ni kamu kena faham. Okay, so third circle minus the second circle. So you will get something like this. 3R/4². Okay, mengapa saya darab 3 kat sini? Sebab R/4 tambah R/4 tambah R/4. Sebab sekarang kita nak tengok panjang jejari A ni tolak dengan panjang jejari B ni. Tadi saya terangkan yang tu. Untuk dapat panjang C ni. Can you understand this concept, Andy? Over here. A minus B equals C. A minus B equal to C. This is the concept. Okay. We take the whole length, this one, minus this 2 circle length, you get this small length over here. Okay. So you will get down here, macam ni.
3r over 4 square minus 2r over 4 square. So then you kembangkan 9 over 16r square minus 4 over 16r square sama dengan 5 per 16r kuasa 2. So dari situ kamu boleh buat konsep nisbah dia over here. You will get the answer of 5 over 16a. Dari sini kamu tambah dua-dua nilai ni to get the total area of the shaded region 3 over 8a. Okay, so can you understand Andy now? Later if you still don't understand, saya boleh send yang ni dalam group. Kamu boleh go through slowly this part. Sebab yang ni saya rasa kamu perlukan masa untuk digest. You need time to understand this. Okay guys, so up till now, yeah, you need time. Okay, so up till now, everyone okay? So basically we done already for today. So what else to say? Okay, so how was the session guys? Is it okay? Boleh faham?